Assalamualaikum, hai semua. Hari ini saya nak ajar bagaimana nak buat hotdog. Bahan-bahan yang diperlukan adalah yeast kering, gula, garam, minyak dan ais warm. Mula-mula kita masukkan 2 sudu instant yeast ataupun yeast kering. Kemudian kita masukkan 1 cawan ais warm. Kacau perlahan-lahan. Kemudian kita masukkan 2 sudu besar gula. Masukkan setengah sudu kecil garam. Kita kacau dulu perlahan-lahan. Kemudian masukkan 1 sudu besar minyak sayuran. Kemudian kita kacau rata agar semuanya sebati. Kemudian masukkan 2 cawan tepung gandum. Kacau adunan hingga semuanya sebati. Bila dah jadi bentuk macam ni, jadi kita rehatkan dough kita selama 1 jam. So kita gunakan plastik wrap ni untuk cover dia punya atas dan biarkan selama 1 jam. Simpan dalam suhu bilik. Untuk inti dia, kita boleh pilih apa-apa jenis kacang yang kita suka. Boleh goreng tanpa minyak dulu. Kemudian kita blender semua ni. Okey, dough kita dah lepas 1 jam. Okey, macam ni dia dah naik. Okey, sekarang kita kena keluarkan bubble-bubble atau gas dia dulu. Kita kena tumbuk-tumbuk dia sikit, pecahkan gas-gas atau bubble-bubble tu dulu. Sekarang tutup semula dengan plastik wrap. Kita rehatkan dia selama 20 minit. Okey, untuk inti dia, tadi ke kacang yang kita dah pilih tadi kita blend halus, kemudian kita perlukan dalam 2 ke 3 sudu brown sugar. Okey, beserta cinnamon powder. Okay, sekarang kita campurkan brown sugar tadi ke dalam ke kacang. Dan kita masukkan serbuk kayu manis atau cinnamon powder. Okay, cinnamon powder ni kita perlu 1 sudu saja. Sebab kalau kita letak banyak-banyak nanti bau dia atau rasa dia kuat pula. Pada yang tak suka pada cinnamon powder ni boleh skip ya.
kita gaul bagi semuanya sebati. Sekarang kita nak uli tepung pula. Okay, selepas doh 20 minit dah berlalu, jadi kita kena uli doh tu. Bahan yang kita perlukan untuk uli doh tadi, kita perlukan dalam setengah cawan tepung gandum supaya doh tadi tu tak melekat kat tangan kita. Okey, ni doh tadi dia naik lagi. Sekarang kita keluarkan doh tadi, letak atas tray. Masa untuk menguli, letak tangan dengan tepung sedikit, kemudian kita uli menjadi 8 bahagian. Sekarang cara-cara untuk masukkan inti ke dalam doh tadi. Okay, mula-mula angkat satu dulu. Okay, lepek-lepekkan dia macam ni. Agak senang nak masukkan inti. Okay, kita masukkan inti dalam satu sudu. Kemudian kita pintal-pintal dia macam ni agar tertutup inti-inti tu tadi. Kemudian bulatkan dia semula. Masa untuk menggoreng, kita perlukan non-stick pan ataupun kuali lepeh macam ni. Tuangkan sedikit minyak dahulu. Untuk masak hotdog ni, kita perlukan satu senjata utama. Tahu tak apa tu? Haa, ni dia. Ini ialah hot dog press. Okey, tujuannya adalah untuk menekan hot dog tu nanti agar bentuk bulat. Kalau tak ada pun tak apa, boleh je guna sudip. Kita lepeh-lepehkan dia. Minyak dah panas, jadi kita boleh goreng hot dog. Macam ni gunanya hot dog press tu. Okey, kita tekan dekat hot dog. Okey, agar dia dapat bentuk bulat. Kita boleh terbalikkan hotdog tadi. Tengok rupa dia dah bertukar ke pirang-pirangan.
Dah siap, jadi kita boleh hidang. Okey, inilah rupanya hotdog kita. Dah siap. Bagi sesiapa yang menonton video ni, boleh cuba di rumah. Selamat mencuba.